padu geng. Assalamualaikum dan salam sejahtera kawan-kawan. Esok pagi hari ni aku keluar mancing lagi. Sini spot batu-batu mancing bottom ni. Semoga ada strike dan semarisan. Ni timah aku guna tu saiz berapa ni? Atau saiz 2 ke? Sekecil-kecil gini kalau mancing di batu ni. Dia swivel punya yang macam ni bulat ni. Itu mata kail ni. Ni saiz 8, saiz nombor 5. Okey geng, rambut yang aku guna ni. Ni daripada main line dia direct masuk timah kecil macam ni. Aku pun tak ingat dah saiz berapa. Apa nanti aku letak di description. Kita ambil rambut leader ni aku guna apa orang Toman je. Toman campur juga lah dengan brand biasa-biasa je. Rambut tak panjang sangat lah, agak-agak dekat sedepa je. Ni kail aku guna yang VMC ni, Apollo punya apa kail. Kalau berudang tu hidup lah. Udang aku pun kecil lagi. Mata kail ni kecil, jadi udang tu dia lagi senang hidup. Macam lama je. Allah Akbar. Jadi GT geng. Kita ambil ya. Nanti kita boleh berumpan lagi. Aku tarik cek
cek umpan dia pergi makan. Sayang geng. Apa nanti kalau dia keluar aku record balik. Alhamdulillah geng. Tak juga besar mana lagi. Aku ingatkan besar. Dia bawa tekan dalam mati ni. Alhamdulillah tu rambut ni. Alhamdulillah lagi. Kenapa manis sikit. Sikit je dekat di mulut lagi. Ya, ini aku dah ada. Aku buat baru dah. Tak ada pelampung lagi. Hari itu tak ada pelampung. Hari ini kita buat pelampung lagi. Kayu ni. Okey. Naik lagi ni. Okey. Apa ni? Aduh hai. Kenduri geng.
Geng, padu geng. Jangan habis tali aku geng. Geng. Allahu Akbar, putus geng. Di main line geng. Menyesal tadi aku ada nampak berbulu-bulu tu, tapi aku tak tukar. Oh sayang geng. Tak apa, kalau ada rezeki ada lagi. Alamak, ni kan dukang. Dukang geng. Udah agak dah. Saiz tahan geng. Aduh geng. Bukan, ni aku nak tapau, nak bagi dekat jiran aku. Okay. Tengok geng, tempat simpan udang hidup aku. Dia asyik macam tu. Apa ini? Udang lagi hidup. Okay. Ayak kena lawa dah. Allah. Alhamdulillah geng. Tambahan geng. Telan. Syukur ada tambahan geng. Lagi
geng. Letak pun kenapa besar. Tadi dia nak tekan bawah tu. Oh, betul ni. GT geng. Syukur alhamdulillah geng. Ada lagi tambahan dulu. Saiz lauk geng, saiz lauk. Syukur. Lagi tambahan. Okey. Saiz. Okey lagi aku nak balik dah. Alhamdulillah. 3 ekor lagi. LGT Kerapu slipper, kerapu panang tu kok. Alhamdulillah. Aku nak balik dah geng. Dah gelap dah geng. Mungkin aku repeat lagi spot ni. Nak target tu monster ni. Tak tahu apa, ikan ke apa ke, penyu ke. Okey. Strike lagi geng. Tong. Strike last minute geng. Tekan macam berdukang. Berdukang ni. Ikan saiz padu dia lah sebenarnya. Ini lagi besar ni yang tadi. Ada rezeki member aku geng. Ada rezeki jiran aku. Ini lagi besar geng. Mana aku nak bawa balik. Allahu Akbar. Saiz lagi. Syok dengan layan. Bismillah. Bukan saiz padu ni. Boleh buat kau ni.
Muat je. Jual eh. Okey.